Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin was salatu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbishrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qul subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah syukur kepada Allah SWT dapat kita dimurahkan rezeki untuk menghadiri sebuah majlis Majlis perkongsian ilmu yakni anda perlu tahu tentang Isra' dan Mi'raj InsyaAllah pada hari ini pada malam ini akan disampaikan oleh al fadil Ustaz Saripi Rawi Seorang pemdakwah bebas dan juga seorang anggota ARRG kumpulan pemulihan keagamaan InsyaAllah kami berharap kepada Allah SWT Kami bermohon Allah SWT untuk membuka hati kita Untuk sentiasa mendekatkan diri kita kepada Allah SWT Untuk selepas kita mendengarkan perkongsian ilmu ini Iman kita lebih tinggi daripada hari yang biasa Iman kita lebih mantap daripada hari-hari yang biasa Selepas ini dan seterusnya tanpa melengahkan lagi saya ingin menjemput al fadhil ustaz untuk menerangkan ataupun kongsikan sedikit sebanyak ilmu tentang kisah Isra dan Mi'raj adakah sekadar ia sebuah mukjizah ataupun adakah ia sekadar melambangkan pengsyariatan solat sahaja atau lebih daripada itu dan juga apakah pula binatang yang dinamanya buruk dan juga adakah benar kewajipan solat pada asalnya adalah 50 hari afwan 50 kali sehari aa, ataupun tidak dan juga apakah yang dilalui nabi kita nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sepanjang malam yang penuh mukjizat itu tanpa melengah lagi saya menjemput al-fadil ustaz Tafadhil, mashkur Mm-hmm. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وبنستعين على امور الدنيا والدين والصلاه والسلام على اشرف المرسلين Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain Allahumma arinal haqqa haqqan wa rizukna tiba'ah Wa arinal batila batilan wa rizukna Yang saya hormati pengurusi dan sekalian ahli jawatan kuasa Masjid Al-Istighfar Para imam, para asatizah para muazzin, tuan-tuan dan puan-puan sidang hadirin dan hadirat rahimakumullah. Apa khabar semua? Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat dan kurninya kepada kita sekalian. Dan kita bersyukur kepada Allah pada malam ini kita dapat bersama-sama umat Islam yang lain untuk kita memperingati satu peristiwa yang luar biasa satu peristiwa yang amat besar sebab itu Allah Subhanahu wa taala sendiri memulakan firman-Nya dengan perkataan subhana subhanalladzi asra bi abdi laila minal masjidil haram ilal masjidil aqsa Kita da, tuan, tuan dan puan-puan Subhana asra bi abdi laila minal masjidi masjid al haram ila al masjidi al aqsa alladhi barakna hawlahu di nuriyahu min ayatina innahu was samiul basir Di dalam kaidah bahasa Arab orang-orang Arab nih kalau nak memperkatakan sesuatu yang luar biasa mereka akan sebut subhana Subhanallah ha. Jadi Allah pun Bila nak sebut tentang peristiwa Isra' ni pun Allah mulakan dengan perkataan subhana Subhana asra Baik kita lihat dahulu ha, makna dia Subhana alladhi asra bi'abdi laylamil masjidil haram ilal masjidil aqsa' Maha Allah yang telah menjalankan hambanya Muhammad pada malam hari di sebahagian malam dari Masjid Haram ke Masjid Al-Aqsa. Al-Lail ada alif lam. Al-Lail itu disebut isim ma'rifah. Lailan tidak ada alif lam. Itu disebut isim nakirah. Apa beza al-lail dengan lailan? Al-lail satu malam. Lailan sebahagian dari malam, tak sampai satu malam. Jadi perjalanan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni tidak sampai satu malam. Sebahagian malam sahaja, itu lailan. Dari mana ke mana? dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Biasanya perjalanan dulu naik unta ni dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa kurang lebih 3 bulan. Kurang lebih 3 bulan naik bukit turun bukit naik gunung turun gunung. Itu lebih kurang tiga bulan Sebab itu mereka kebanyakannya tidak percaya. Ini betul ke? Ini tak sampai satu malam pergi balik ni. Tuan-tuan ha. dan puan-puan, kalau sekarang ni ada orang tak percaya juga, macam mana? Pada saya, yang susah, jangan bertekak. Awak hantar orang ni pergi buang kok green. Buang kok green tu buat apa? Tengok skru dia dekat dalam Ini betul ke tak betul orang ni ha. Kenapa dah banyak Kenderaan-kenderaan yang pantas sekarang ni Saya ambil satu contoh macam ni Tuan-tuan dan puan-puan Katalah besok Besok pagi Tuan-tuan dan puan-puan ada meeting Ada masyarakat di Jakarta Katalah pukul 11 pagi Mula meeting Sampai jam 2 petang okay. Ada masyarakat 11 pagi sampai 2 petang Tuan-tuan pun Pukul 8 pagi semua dah siap-siap lah Ambil tuan-tuan punya baju Pakai kot lah ha? Ha, Nak berangkat Kapal terbang nak berangkat jam 9 pagi bila tuan-tuan pakai kot Maklumlah nak meeting kan Pakailah kot Bila tuan-tuan pakai kot Dekat kot tu Ada semut sedang merayap Ada semut Tuan-tuan ha. pakai baju tu Semut ni kot tau Tuan-tuan naik kapal terbang Kapal terbang pula Burak Airline. Fuh, ini Indonesia ada burak tau. Ah, ha? ha, burak Airline. Alhamdulillah. Semua ni kot. Sampai Jakarta, tuan-tuan meeting, semua di kot. Lepas tu, dah habis meeting, pergi, kita pergi belanja lah sikit. Dekat Tanah Abang ke. Dekat Tanah Selain Tanah Abang apa? Minta maaf lah saya, saya tak, tak faham sangat Jakarta ni kan Dan, Dah habis belanja semua Pukul 3 petang kita pun balik Singapura Bila habis balik Tuan-tuan gantung balik Kot tuan-tuan ni gantung balik tempat dia Semut ni pun turun Bila semut ni turun Dia jumpa kawan-kawan dia Kawan-kawan dia tanya kau dari mana ni? Satu pagi tak nampak engkau. Aku baru balik Jakarta. Agak-agak kawan-kawan di Jakarta? Kau ni. Eh, hey, halo. Kau baru berapa jam? Kau dah siul ke dah biul ni? Ha. Ia pun janganlah buat cerita yang gelakkan kita semua. Betul betul. Aku tadi baru naik burak. Dia semut ni tidak jalan sendiri. Ha, tu yang kita harus faham. Semut ni tak jalan sendiri. Dia dibawa berjalan. Asara. Dibawa berjalan. Nabi Muhammad tak jalan sendiri. Dia dibawa berjalan. Tak sama. Dia dibawa berjalan. semut kalau dari sini nak pergi Jakarta agak-agak berapa tahun baru boleh sampai. Ha. Ha? Nak meeting lagi, nak pergi tanah abang lagi, kemudian nak balik semula. Pakai nampak dia tua-tua dekat jalan jugalah semut ni. Tapi dia dibawa. Ini yang kita kena faham Nabi Muhammad tak pergi sendiri, dia dibawa berjalan. Macam logik tak? Eh? Tak logik juga. Eh, tak masuk akal juga. Kalau ada orang cakap ini pun tak masuk akal. Maknanya akal lawak ni sempit. Sebab itu dia tak boleh masuk. Akal orang lain boleh masuk. Akal lawak sempit. Jadi awak nak kena. Kena pergi altar lah awak ni akal ni. Ha. Inilah kena hantar buah kok green. Jangan gaduh-gaduh. Jangan bertekak. Bertekak, buat kering tekak buat apa? Ha? Ha. Pergi periksa. Aku harap kau pergi periksa kau punya otak ni. Tengoklah ada skru dia yang dah longgar ke apa. Senang je. Okay. Settle. Ha? Ini Perjalanan cepat ni, setelah insyaAllah. Pasal semut pun dah naik burak. Dari mana ke mana? Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Kenapa tidak pergi masjid lain? Sebab pada masa itu, belum ada masjid lain. Masjid istighfar pun belum ada. Yang ada dua masjid saja. Masjid Al Haram, Masjid Al-Aqsa. Dua-dua masjid ni yang bina adalah para Nabi dan Rasul. Masjid Al Haram dibina oleh Nabi Ibrahim dengan anaknya Ismail. Masjid Al-Aqsa mula dibina, ni dia punya asas saja dulu, oleh Nabi Ya'qub AS. Cucu Nabi Ibrahim. Kemudian dibina secara sejarah itu pada zaman Nabi Sulaiman alaihissalam. salam. Nabi Sulaiman ke. Masjidil Haram ila Masjidil masjid Al-Aqsa setel. Okay. Ini saya tunjuk gambar ni oh, tak ada keluar. Oh, tak ada keluar dekat Asal muka saya yang keluar. Astaga. Ni ni. Tak boleh. Ha? Odel kan. Saya ni seorang pemalu. Jadi terkeluar muka saya saya malu ah. Ha? Maklumlah saya jalan pun tunduk aja gitu. Aja. Sesungguhnya saya orang beriman. Ustaz ni mengaku baik pula. Habis kalau tak mengaku baik nak mengaku apa? Mengaku jahat. Baik. Saya nak tengok tunjuk ada berapa gambar sebenarnya. Oh. Ha? Huh? Tak sampai? Kalau tak sampai. Kita cari ha? Allahu Akbar. Okey tak apa. Okay. Tak pernah. Jadi saya nak tunjuk dia ada berapa gambar lama ni Masjidil Haram ni uh, supaya kita boleh nampak ada perubahan dah ada siapa-siapa yang baru pergi umrah ke apa kan uh, zaman dulu punya Masjidil Haram dengan zaman sekarang ada perbezaan uh, ada perubahan okay. tapi ini bukan zaman nabi punya uh, saya pun bawakan yang dah baru-baru juga lah. Ha? Ha. <tuh> Baik, jadi tuan-tuan dan puan-puan sedang hadirin dan hadirat rahimakumullah daripada Masjidil Haram Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dibawa ke Masjidil Aqsa. Ini ya eh, nak menunjukkan kepada kita Betapa penting masjid ha. Masjid itu di dalam Islam amat penting eh, Terima kasih bang Mak apa? Dah buat awak susah lah ha, Ustaz ni leceh betul lah ha? Buat orang susah, buat orang nervous saja Lain kali jangan jemput dia lah ha. Ada? Apa yang ada? Okey, ada. Terima kasih, bang. Ah. Ha. Ini yang saya nak tunjuk ni dekat depan Kaabah tu ada macam pintu gerbang. Pintu gerbang itulah yang disebut Babu Salam. Awak kalau ikuti kursus haji, kursus umrah selalu kata apa? Uh, kita kalau nak masuk, nak mulakan tawaf, masuklah babu salam itu babu salam sekarang ni dah roboh dah dah lama roboh babu salam yang ada sekarang ni dia di marwah itu babu salam yang baru ha. dia di marwah sekarang ni cuma letak nama dia babu salam tapi babu salam yang sebenarnya dah roboh dah lama dah dirobohkan sebab dia ganggu orang tawaf sebab itu dirobohkan ha? Jadi Jangan sekarang ni Jangan cari pintu babu salam Yang asli Cuma selalu kata apa Awak kalau nak mulakan tawaf Agak-agak lah Mudah-mudahan termasuklah Pintu babu salam Itu je lah ha? okay. Kemudian eh? ha, Ini Masa tengah ramai Awak nampak Uh, di penjuru Kaabah tu ada macam masjid kecil, itu asalnya makam Ibrahim. Tapi sekarang dah dirobohkan juga makam Ibrahim sudah dikecilkan. Jadi orang tawaf semua dah boleh tengok bekas tapak kaki Nabi Ibrahim. Kalau macam ni kan susah nak tengok uh, dia dah kecilkan. Jadi dia Dah kurang ganggu lah orang yang tawaf tu ha? ha tu makam Ibrahim Dia punya hijir Ismail semua masih sama Dulu dia tepi-tepi masjid tu Masih ada kema-kema tu semua lagi Sekarang dah Alhamdulillah dah lebih senang ha? okay. Ini dalam masjid Ini dalam Kaabah Ha, selalu orang nak tahu apa dalam Kaabah dalam Kaabah ni kosong Tak ada apa-apa Cuma ada digantung lampu-lampu lama Itu ha, yang digantung tu Banyak lampu-lampu lama Itu ha, ada beberapa orang Keluarga diraja lah ha, Keluarga diraja ha. Jangan tanya saya Macam mana Ustaz boleh dapat ni gambar eh, Ini semua tolonglah Jangan jadi penyelidik pula nanti saya susah. Ha? Dari mana dia dapat? Eh? Ha, dia ada sindiket ke apa? Allahu Akbar. Ha. Baik. Ustaz biasa diundang oleh raja raja Arab ke? Benar. Saya pernah diundang untuk mengerjakan haji oleh almarhum raja yang meninggal. Ha? Saya pernah diundanglah dengan beberapa orang teman untuk kerjakan haji. Alhamdulillah baik. Kemudian lepas tu jangan tanya, -tanya lagi dah. Saya takutlah ini ini masalah raja-raja ni kan sensitif lah. Okay. Ini gambar lama. Sengaja saya nak tunjuk, dulu orang nak masuk dekat kawasan Masjidil Haram, dekat kawasan Tanah Haram ni, dia ada tempat stop. Ha, ini untuk orang Islam saja. Ha. Dia punya pakaian pun haa, macam itulah lah. Sekarang dah dah polis dah jaga. Ha, okay. Dulu dengan apa? Tiang Dua tin saja ha. Tak tahu tin apalah tu ha? Ah ha. Ini minuman popular Daripada dulu Minuman popular Orang-orang yang kerjakan haji Minuman yang terkenal Apa tu? Ini daripada dulu Siapa batuk Minumlah ha. Saya pun tak faham. Dari doktor mana saya pun tak faham. Uh, kalau batuk minum benda ni letak garam sikit. Baik batuk awak. Doktor mana punya nasihat saya pun tak tahu. Ini doktor sungsang juga. Ha? Allahuakbar. Tapi betul pula baik pula tu. Uh, ini petua ni jangan ikut. Okey. Ini Masjidil Aqsa. Kena tengok dari jauh. Tak boleh dekat. Sebab peluru tak bermata. Kalau awak kena apa-apa, saya juga susah. Jadi kena tengok dari jauh aja. Ha? Nun di sana. sebab Palestin sekarang tengah bergolak. Ha? Kalau awak kena apa-apa, saya juga susah. Jadi kena tengok dari jauh aja lah. Ha? Kalau nak tengok dari dekat, boleh. Apa-apa berlaku, tanggungjawab sendiri. Okey. Okey. Okay, eh? semua dah mengaku tanggungjawab sendiri, peluru tak bermata tau. Ha? Okey. Ya? Eh? Al Mos. Al Aqsa Mos. Ha, Al Masjidil Aqsa. Ini Masjidil Aqsa. Kita kalau dapat berpeluang ziarah saya nasihatkan awak kalau turis get awak bawa awak minta dia bawa awak pergi belakang deh. Ha, belakang dia tu awak boleh tengok ada macam-macam lagi lah. Ha? Okay. Tapi kebanyakannya mereka bawa sebelah depan aja. Ha, dia tak bawa sebelah belakang. Kalau dapat awak minta dia Aku nak tahu sebelah belakang ni ada lagi tak? Ha, nanti dia bawa. Ha? okay. Jangan tanya saya lah Apa dekat belakang eh? Dekat belakang dapur lah hmm. okay, Ini Masjid Al-Aqsa Ini dia punya Rajah dia lah Dome of the Rock Al-Aqsa Mosque Wall Walling wall Okay Ini kubah sahara Dome of the rock Ini bukan Masjid Al-Aqsa Masjid Al-Aqsa dekat bawah Yang ini Dome of the rock ha. Kubbatus sahara Dalam bahasa Arab disebut Kubbatus sahara okay. Kita tengok eh? Apa ada di dalam Kubbatus sahara ni ini rock ini batu yang dikatakan batu tergantung. Batu ni besar. Dia macam satu hall masjid masjid istighfar ni besar dia. Dia batu. Ha? Ha. Siapa nak tengok lagi jelas? Yuk, marilah kita pergi Masjid Al-Aqsa. Kalau awak pergi supaya dapat tunjuk lebih teliti, lebih detail, kena ajak saya lah. Boleh ajak saya ha? Ajaklah saya Janganlah pergi sendiri Boleh ya ha? InsyaAllah Jangan tinggalkan saya lah Jangan tinggalkan daku Ini saharah Dekat tengah-tengah tu Awak kalau perhati Dia ada lubang Ada lubang Disitulah tempat ini kepercayaan orang Yahudi Orang Yahudi percaya Di tempat inilah Nabi Ibrahim AS Diperintah oleh Allah Menyembelih anaknya Ishak Kepercayaan orang Yahudi bukan Nabi Ismail yang disembelih Tapi Nabi Ishak Kemudian Allah ganti dengan kambing Itu kepercayaan orang Yahudi Di sini Tapi kepercayaan orang Islam Di dimina sebab urusan korban ni masa haji haji dibuat di Mekah. Ha. Tapi bagi mereka dia kata tidak, dibuat dekat sini. Ha macam itulah. Jadi yang gaduh-gaduhlah biarlah mereka dengan kepercayaan mereka, okey. Ini di bawah di bawah rock tu. Awak tengok ada anak tangga dekat situ. Jadi daripada atas dia boleh turun ke bawah dan boleh semayang. Ramai orang boleh semayang. Tengok eh. Ha ni makji makji ada berkumpul kat bawah sedang ziarah boleh semayang kat bawah ramai. Boleh semayang di bawah. Ha? Okey. Ha? Ah. Ha. Ini pula ini kepercayaan sebahagian orang sana bila Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nak naik miraj batu ni nak ikut naik batu ni nak ikut naik tapi malaikat Jibril tahan. Kerana kuat malaikat Jibril tahan batu tu. Sampai di batu itu berbekas tapak tangan Jibril Ada bekas tapak tangan Jibril dekat batu tu Pasal dia tahan Jadi kita disuruhlah masukkan tangan Awak masukkan tangan dekat batu tu Dia ada macam Dia kepung sikit lah Masukkan tangan raba-rabalah dekat batu tu Bila tapak tangan awak kena bekas tapak tangan jibril tu awak wish lah I wish mudah-mudahan saya balik dapat wish apa tu wish ha balik pun dapat kereta wish ya eh? pesan dah wish dekat sana baik ini semua yang percaya Ini macam dekat Borobudur, awak kalau pergi Borobudur ke Indonesia, dia pun ada tempat masukkan tangan gitu juga tu. Awak kena dapat awak wish lah apa-apa. Ha? Saya mudah-mudahan balik nanti nak kahwin dengan matai saya ke, awak wish. Balik saya dia pun dah kahwin dengan orang lain. Lambat. Dengan siapa dia kahwin? Dengan ustaz kau. Astagfirullahalazim Tak sangka ustaz tegama ambil mata aku. Ustaz ni betul lah. Ha? Ada peluang memang aku bedal dia ni. Ha, apa nak buat? Nasib ustaz. Kadang-kadang ada orang ni Perempuan ni macam seorang dekat dunia, macam dia seorang aja dekat dunia, eh? boleh gaduh pula astagfirullah. Pasal tak dapat dicari lain nah. Bidat dari bukan dia seorang ah. Eh? Astagfirullah Sampai nak gaduh, sampai rebut-rebut, bawa lari naik perahu. Tak pasal-pasal hang tua pun terlibat. selanjutnya kiblat orang Yahudi ini walling wall tembok meratap orang-orang Yahudi dia pergi dekat tembok ni nanti dia tunduk-tundukkan kepala dia dia meratap dekat sini ini disebut walling wall tempat orang meratap Biasa nampak kan dekat TV. Ha, ni, ha? ni semua biasa. Ha? Ha. Atas dia tu, itu dome of the rock. Ha, ni wailing wall dia dekat bawah sini. Ha, okay. Okay, ha? Ni kita kena tengok-tengok sikit lah kawasan Masjid Al-Aqsa. Ha? Nanti kalau tak, awak saya tak tunjuk ni semua balik nanti orang rumah tanya ke apa kan ustaz syarahan masjid al-aqsa ditunjuk ke masjid al-aqsa awak dah nampak ke dah ha. kalau tak tahu ustaz ustaz pekak ustaz ni yang pekak astagfirullah kesian kan ustaz tu dituduh pekak pula Allah alladhi barakna haulahu yang kami berkati sekelilingnya sekeliling Masjid Al-Aqsa ni Allah berkati linurahu min ayatina untuk memperlihat kepadanya sebahagian dari tanda-tanda kekuasaan dan kebesaran kami jadi perjalanan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke Masjid Al-Aqsa ni bukan cuma nak tengok-tengok bukan cuba nak jalan-jalan untuk memperlihatkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kebesaran Allah. Jadi kita kalau pergi suatu tempat, awak mesti nak ada tujuan. Eh aku, aku besok nak pergi Batam. Kau nak pergi Batam? Ada apa? Jalan-jalan, jalan-jalan aja gitu. Kena ada tujuan. Asal kau pergi Batam? Aku ada ladang baru dekat Batam Aku ada ladang baru dekat Batam ha. Ada tujuan lah Aku nak tengok ladang aku dekat Batam ha. Apa maknanya tu? Ha? Apa makna aku nak tengok ladang baru? Makna dah kahwin dah Isteri kan disebut ladang Tempat bercucuk tanam Betul ya? Macam bang, abang punya jeling sama saya Macam tembus dada saya bang <tuh> Okey tak apa bang Inna <tuh> huwa <tuh> sami'ul basir Sungguhnya Allah jualah Yang mendengar lagi maha melihat Allah mendengar doa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah melihat keadaan Nabi. Sebab pada tahun ni tahun berlakunya Isra Mi'raj, tahun itu disebut tahun kesedihan bagi Rasulullah. Tahun sedih. Kenapa? Sebab pada tahun itu isteri Rasulullah Khadijah meninggal. Bapa saudara Rasulullah Abu Talib meninggal. Orang yang banyak tolong Nabi meninggal. Orang-orang musyrikin Mekah pulaukan orang Islam. Rasulullah cuba berdakwah ke Taif, orang Taif rejang merasulullah dengan batu. Oh, ini tahun-tahun kesedihan betul. Sebab itu Allah bawa Nabi Muhammad berjalan. Jadi awak kalau sedih-sedih pun. Jangan terperuk dekat rumah. Kalau asyik terperuk dekat rumah, tiok tembok dalam bilik awak aja, nanti fikiran jadi kalut. Sedih, bawa berjalan. Yuk, kita jalan-jalan. Mari makan angin, makan angin free. Makan angin kena bayar ke? Ha? Apa makan angin kena bayar makan angin free? Makan angin apa yang kena bayar? Alhamdulillah kenyang saya makan angin. Insyaallah. Enmu dan pengalaman baru sebagai cabaran kepada minda masyarakat. Ha. Pada perjalanan Isra Mi'raj ni Allah telah tunjukkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beberapa perkara yang mencabar minda manusia. Kita lihat ayat ni. Wa ma ja'alna ar-ru'ya allati araynaka illa fitnatan linnas. Saya dalam ceramah ni saya cuba nak bawa hadis Tapi nanti timbul pula Pertanyaan Ni hadis sahih ke tak sahih? Allah Ni sahih ke tak sahih? Ni hadis daif ke tak daif? Saya bawa ayat Quran saya Kalau ada yang tanya juga Ni ayat sahih tak sahih? Ini kena ambil paparihal lah ha? Ambil paparihal buat apa? Bapak Real, bapak. Suruh di ngaji lah Jangan awak lempang dengan bapak Real. Itu dah pengganas Suruh di ngaji Dan tiadalah kami Menjadikan pandangan pada malam Mi'raj yang telah kami Perlihatkan kepadamu Melainkan sebagai satu ujian bagi manusia Ini Allah tegaskan Ini sebagai satu ujian kepada manusia. Okey. Isyak, waktu rapu. Belum lama lagi ya. Okey. Tewa beritahu saya ya. Setiap lapisan langit dikawal rapi. Jadi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bila sampai Masjid al Aqsa Nabi Muhammad dinaikkan ke atas ha. Apa sal? Apa sal Nabi Muhammad tak daripada Masjid al Haram naik ke atas Apa sal kena pergi Masjid al Aqsa Apa sal? Jawapan paling senang Allah punya suka lah ha. Kalau orang jawab paling senang Apa lah tak dari Masjid Haram Terus naik Apa sahaja Masjid Al-Aqsa Allah punya suka lah Dia naikkan daripada Masjid Al-Aqsa pula Yang awak banyak songi Masjid Allah Itu gaduknya jawapan eh? Walakat zayyanna sama ad-dunya Bimasabiha <tuh> <Okay. tuh> Wajalna rujuman di syaitan wa atadna lahum adzab asair. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saya bawa ceramah ni dia ada flashback flashback gitulah ha ni kita ikut style sekarang lah ni kau awak kalau tengok TV pun kadang ada flashback flashback gitu kan ha. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dibawa oleh malaikat ke Kaabah. Di tepi Kaabah tu diadakan satu operasi pembedahan di dada Nabi. Kemudian hati Nabi dikeluarkan, dicuci dengan air zam zam. Sudah dibersihkan Dimasukkan dalam hati Nabi wa mala'uhu bil hilmi wal ilmi wal yaqini war ridwan dituang dimasukkan dalam hati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan sifat ilm ilmu hikmah keredaan semua ni ada ilmu ada ilmu dia macam kena tuang macam tu ah ini kena ilmu yang kena tuang kat dalam. Ha? Terus masuk. Kita lihat walakat zainna sama adunia bawa sabi awajana rujuman di syaitin wa atatna laum ada basahir. Jadi langit ni dia bukan sembarang orang boleh masuk tau. Langit ni ada yang jaga. Macam mana nak masuk Johor. Semarang orang boleh masuk ke? Mesti nak ada pasport. Ha, kalau tak awak jadi parti. Pendatang tanpa izin. Ha. Dah jadi pendatang haram pula. Ha? Ha, jadi ada penjaga. Okay. Dan demi sungguhnya kami telah menghiasi langit yang dekat pada penglihatan penduduk bumi dengan bintang-bintang. Ha, jadi Allah sendiri tegaskan dekat langit ni kita akan nampak bintang-bintang. Ha, Okey. Macam orang kadang-kadang pergi ke luar negeri. Engkau pergi ke luar negeri. Hotel kau berapa bintang? Ha, hotel berapa bintang kau menginap? Kopi Mekah Hotel berbintang Aku punya hotel menginap Hotel nampak bintang Macam Ada tak hotel nampak bintang? Awak dongak aja nampak bintang Oh hebat betul lah hotel kau ni Oh subhanallah Aku punya hotel empat bintang, lima bintang Aku punya nampak bintang lah ha? kan hebat tu ha? okey dan kami jadikan bintang-bintang itu rejaman terhadap syaitan jadi di angkasa lepas ni ada stawos ha awak ingat cerita stawos tu main-main dia stawos tu main, -main? Tu yang betul tu Allah sebut dalam al-Quran syaitan dia akan cuba menyusup menyusup naik ke langit sebab syaitan cuba nak cari rahsia ni malaikat malaikat yang jaga dunia ni dia ada dua ship pagi malam dia punya tukar ship ni sembahyang pada waktu subuh pada waktu asar pada waktu subuh, pada waktu asar. Ha. Jadi bila malaikat ni tukar shape, dia akan berbincang juga. Eh, kau tadi tinggalkan dunia. Dunia tengah apa? Dah masuk waktu isyak. Jadi kita kena stop. Eh? Boleh? Kita stop. Eh? Ha. Okay. Kita sambung lepas isyak ke? Tahun depan nak sambung Sambung tahun depan eh? Alhamdulillah Kita berhenti sampai di sini Sambunglah tahun depan Mudah-mudahan panjang umur Sihat badan Amin Ya Rabbal Amin Ha? Ha? Eh? Oh gitu ya? Eh? Bilal cakap tak boleh stop sambung. Oh, astagfirullah. Apa nak buat? Nasib badan kena sambunglah. Ha? Bilal dah beri amaran. Kalau tidak dia tak muazan dia bilang. Jadi kita stop dululah insya-Allah. Jadi insya-Allah. Baik. Wallahu a'lam. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا